Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Menjelang Temasya Olimpik Paris 2024, penerjun Bathnoric Rises dan atlet pelayaran Nurul Shazrin Muhammad Latif diberi penghormatan sebagai pembawa bendera Malaysia pada upacara pembukaan. Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM Tan Sri Muhammad Nurza Zakaria berkata, mereka mewakili atlet yang membuat penampilan sulung dan berpengalaman. Veteran atlet kelahiran Sarawak berusia 19 tahun akan buat penampilan sulungnya di temasya itu selepas menjadi atlet Malaysia pertama yang layak secara merit. Manakala bagi pelayar kelahiran Johor Nur Shazrin, ini adalah penampilan ketiganya selepas Rio 2016 dan Tokyo 2020. Setakat ini, kontinjen Malaysia bakal dibarisi 25 atlet daripada 8 sukan berbeza. Persaudara menjelang perlawanan Piala Sultan Selangor pada 17 Ogos depan, sebanyak 11,000 tiket telah dijual membabitkan pertembungan di antara Singapura dan Selangor. Pengerusi dan pengurus pasukan Piala Sultan Selangor Tan Sri Abdul Karim Munisa berkata, perlawanan itu menjadi acara sulung di Stadium Merdeka selepas ia ditutup bagi menjadi proses naik taraf pada 2016. Saya ingin nasihatkan kepada mereka yang ingin membanjiri 17 Ogos itu supaya lebih menggunakan kemudahan awam, memandangkan banyak construction activities ataupun pelaksanaan pembinaan sedang berlaku di sekitar dan sempitnya tempat dan kekurangan parking. Penganjuran edisi ke-20 ini akan bermula dengan aksi veteran Selangor menentang veteran Singapura pada pukul 8 malam. Ia diikuti perlawanan utama antara pilihan Selangor berdepan pilihan Singapura pada pukul 9 malam. Kali terakhir Piala Sultan Selangor diadakan ialah pada tahun 2019 dengan pilihan Selangor muncul juara. Pembangunan Kompleks Sukan Shah Alam KSSA telah bermula semalam dengan kerja-kerja meroboh Stadium Shah Alam bermula. Perobohan itu akan memberi laluan kepada pembangunan KSSA yang dijangka siap pada 2029. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Menteri Besar Selangor, Pemerbadanan Saipuli Azan M. Yusof berkongsi kerja-kerja merobohkan Stadium Shah Alam. Pembangunan KSSA yang dilaksanakan dalam 3 fasa hingga 2029 bakal dilengkapi stadium baharu dengan padang boleh alih, pusat latihan dan fasiliti sukan yang disokong pembinaan terminal bersepadu, hotel dan juga ruang niaga komersial. Pembangunan KSSA juga akan dilengkapi teater tertutup bagi aktiviti kebudayaan dan kesenian selain kawasan rekreasi. Sukan Universiti ASEAN AUG 2024 Surabaya Malang, skuad renang negara menutup kempen di Indonesia dengan mengutip 9 pingat emas, 7 perak dan 16 gangsa sekaligus melepasi sasaran awal 7 pingat emas. Skuad renang negara telah menampilkan aksi cemerlang di Temasya Dwi Tahunan itu sejak membuka tirainya pada 26 Jun lalu. Pengurus pasukan Tan Seng Seng menyifatkan ia adalah satu keputusan yang membanggakan meskipun terlepas kilauan emas dalam beberapa acara tumpuan. Pencapaian yang sungguh membanggakan. Saya rasa perenang-perenang telah berusaha dengan bersungguh-sungguhlah untuk mendapatkan keputusan sedemikian. Pada hari terakhir di kolam renang Komite Olahraga Nasional Indonesia KONI, skuad renang negara menambah 1 emas, 1 perak dan 3 gangsa. Lau Zeng Yan muncul menyumbang tunggal pingat emas menerusi acara 200 meter kuat kupu-kupu lelaki dengan catatan 2 minit 8.48 saat. Tajikistan, Lubnan dan Filipina sah akan menyertai Malaysia dalam kejohanan Pesta Bola Merdeka 2024 September depan. Perkara ini diumumkan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dalam satu kenyataan rasmi. Menurut FAM, perlawanan akan dilangsungkan dalam kalender perlawanan antarabangsa FIFA di antara 2 hingga 10 September di Stadium Nasional Bukit Jalil.
Tajikistan yang berada di ranking 102 dunia muncul juara Pesta Bola Merdeka 2023 selepas menewaskan Malaysia 2-0. Manakala Lubnan dan Filipina masing-masing menghuni tangga ke 117 dan 147 dunia. Tarikh majlis undian Pesta Bola Merdeka edisi ke-43 itu akan dimaklumkan kelak. Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM setuju terima tawaran Persekutuan Sepak Takraw Asia ASTAF selaku tuan rumah kejohanan Sepak Takraw Piala Asia 2025. Perkara itu diumumkan Presidennya, Datuk Muhammad Sumali Ridwan selepas mesyuarat jawatan kuasa tertinggi Badan Induk Sukan itu semalam. Secara dasarnya, walaupun ada pandangan-pandangan sedikit yang berbeza dan ramai punya pandangan, kita berfikir daripada berbagai sudut, kita bolehlah katakan kita bersetuju untuk menganjurkan Piala Asia. Bagaimanapun, menurut beliau, penganjuran kejohanan yang diperkenalkan buat julung kali itu perlu mengambil kira beberapa faktor. Jelas beliau ini termasuk dari sudut dana dan kepadatan jadual kejohanan tahun depan. PSM akan membuat perbincangan lanjut bersama ASTAF dalam menentukan tarikh kejohanan itu dengan mengambil kira pandangan Kementerian Belia dan Sukan dan Pesuruhjaya Sukan. Badan induk itu juga optimis memiliki tempoh masa mencukupi untuk mencari dana agar kejohanan itu dapat dijayakan tahun hadapan. Aksi kejohanan badminton berpasukan campuran remaja Asia di Yogyakarta, Indonesia dikejutkan dengan insiden tidak diingini. Ini selepas seorang pemain badminton Cina berusia 17 tahun meninggal dunia selepas rebah di gelanggang. Insiden malang itu berlaku ketika perlawanan antara Cina menentang Jepun dalam aksi kumpulan di gelanggang olahraga Among Raga. Zhang Ziji yang sedang berdepan Kazuma Kawano rebah dalam keadaan tertiarap semasa perlawanan lewat malam semalam. Pasukan perubatan kejohanan kemudiannya memberikan bantuan kecemasan sebelum pemain remaja itu dikejarkan ke hospital dan disahkan meninggal dunia. Badminton Asia dan Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia, PBSI dalam satu kenyataan berkata, Ziji disahkan meninggal dunia pada jam 11.20 malam waktu tempatan. Persatuan Badminton Malaysia, BAM, turut mengucapkan takziah kepada pasukan dan keluarga mendiang berhubung insiden itu. Ini pula saingan Copa America. Ecuador berjaya bolos ke peringkat suku akhir selepas terikat tanpa jaringan berdepan Mexico dalam aksi terakhir kumpulan B. Ecuador turun ke State Farm Stadium Arizona dengan sasaran untuk mengutip sekurang-kurangnya satu mata untuk layak susulan memiliki kelebihan jaringan mengatasi Mexico. Mexico yang lebih banyak melancarkan serangan memiliki beberapa peluang untuk mencipta kemenangan namun gagal disempurnakan. Skuad kendalian Jaime Lozano kemudian dihadiahkan sepakan penalti ketika masa tambahan akibat berlaku kekasaran di dalam kotak penalti namun dibatalkan VAR. Ecuador naib juara kumpulan B akan berdepan juara kumpulan A Argentina pada suku akhir di Houston Jumaat ini. Dalam pada itu, Venezuela mengekalkan rekod kemenangan untuk menjuarai kumpulan B selepas membenam Jamaica 3-0. Beraksi di Austin, Texas, tandukan Edward Bello meletakkan Venezuela di depan pada minit ke-49. Venezuela kemudian terus selesa memimpin perlawanan apabila Salomon Rondon meledak gol kedua 7 minit kemudian. Eric Ramirez melengkapkan kemenangan bergaya Venezuela apabila menjaringkan gol ketiga pada minit ke-85. Selaku juara kumpulan B, Venezuela menempah pertemuan dengan naib juara kumpulan B Canada pada aksi suku akhir nanti. Sekian Stadium RTM dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua.